sekarang kita mencari lima faedah daripada ayat yang mulia insyaallah al-faedatul ula tulis ni belajar faedah yang pertama faedah yang pertama Allah Subhanahu taala nyatakan kepada kita wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa in fa'anna lillahi khumsahu rasul. Di akhir ayat Allah kata In kuntum amantum billah Harta ghanimah ini satu perlima untuk Allah dengan Rasul Kamu serahlah dengan cara baik Serahlah dengan hati tenang Akurlah dengan keputusan In kuntum amantum billah Kalau kamu betul-betul beriman kepada Allah nah, Ini ayat ni keras mana kalau memperiman tak sedut mikir Ay, kenapa boleh sikit kenapa no tak ada kenapa kenapa serah je harta nah, sebab kita kena yakin dan percaya bahawa kemenangan kita kemenangan kita bukan semata-mata kita tapi kemenangan kita kerana pertolongan Allah Azza wa Jalla maka dengan itu dengan itu orang beriman akur Para ulama tadabbur kata apa? Laisal imanu bitamanni. Iman tu bukan dengan angan-angan. Bukan dengan angan-angan iman. Walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu amal Iman itu yang terpahak dalam hati dan terpancar di anggota. Mau beriman pada Allah, beriman. Kenapa tak solat? Ayat hati baik. No. Tak sedut buah. Orang kata kata buah besar tu. Eh beriman tak semaya Mana ada Eh awak ni beriman ke? Beriman Kenapa tak untuk aura? Hati baik eh, Itu dia panggil iman murjiah Iman golongan sekular Sekular Golongan liberal Yang tak tidak betul-betul Kalau betul-betul beriman Mesti taat kepada Allah Ta'ala Allah Ta'ala wajib untuk aura Eh Waktu solat tutup aurat molek-molek. Waktu pergi Mekah, oi dua tiga lapis dia punya kain telekung. Sampai di Jeddah, hmm, kena angin Jeddah terbaik habis kain. Maknanya Tuhan lain ke dekat Jeddah? Tuhan Mekah lain. Hmm. No. itu dia panggil kita kena tahu bahawa iman itu dengan kepercayaan saddaqahul amal. Mesti amalan jelas kepada kita bahawa itulah yang dikatakan iman. Kalau beriman saja buah dengan mulut ya Tapi tidak ikut amalan Maka kita mengatakan itu iman liberal Ataupun geng-geng sekular Baik, balik pada ayat kita ini Allah subhanahu wa ta'ala nyatakan Kalau kamu beriman Kamu jangan pertikai Kenapa Allah ambil satu per lima Daripada harta rampasan Untuk Allah dengan Rasul Sallallahu alaihi wasallam Serah ya ha, tapi kalau kamu tak beriman Duk memikir Allah hey, Bukannya sikit Empat per lima daripada harta untuk tentera Ha Nak pertika lagi Oh Tak puas hati lagi Kita kata tak. Itu yang pertama Yang kedua Tulis ni belajar Yang kedua Allahu Akbar Walillahilham Yang kedua Wa'lamu annama ghanimtum min syai' Fa'annalillahi kumusawu ayat ini memperincikan apa yang Allah Ta'ala sebut awal dalam surah Al-Anfal tengok di awal surah Al-Anfal yas'alunaka anil anfal sahabat-sahabat mari tanya Rasulullah apa kehukum harta rampasan qulil anfalu lillahi rasul untuk Allah dengan Rasul banyak mana tak detail mari ayat ini Fa anna lillahi walil walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakin wablis sabil. Hai ayat ini dia panggil intiqalu libayani ma ujmila min hukmil anfal. Ayat ini Allah Taala pusing balik kepada hukum al-anfal yang telah disebut di awal surah. Ha nah, jadi alhamdulillah. Kan itulah Allah Taala mula dengan perkataan wa'lamum. Wa Hei Ketahuilah Bila Allah Ta'ala sebut ketahuilah Mana kita kena celik mata Buka telinga Lapang dada Ini arhan Allah Azza wa Jalla ha, nah, Jadi kita kena Itu dia panggil bahasa Al-Quran cukup indah Sebab itulah Allah Ta'ala mula dengan Wa'lamu wa annama ghanimtu tu Boleh je Tuhan sebut Al-ghanimatu lillahi wali rasul Wa'lamu wa Celik mata Ha, jadi supaya apa? Supaya orang Islam beri perhatian, kira beri perhatian tentang arahan yang disampaikan oleh Allah Azza wa Jalla Supaya apa? Supaya kita orang beriman, sentiasa ingat, sentiasa sedar, sentiasa akur bahawa ini ketetapan dari Allah Azza wa Jalla Bukan suka-suka Nabi nak buat nak ambil harta rampasan Kalau ambil harta rampasan pun Kau pergi berperang Di belakang siapa? Di belakang Nabi SAW Bukan kekuatan kita pun ha, Maka itu Baiklah Kemudian Allah Ta'ala sebut di sini Dalam ayat yang sama lagi Yang tulis Faedah yang ketiga Istadalla bi'umumihi man qala bistihqaqil agniya' al arba'atil mazkurin dalam ayat ini Allah Ta'ala sebut zil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil mana dalam ayat ini ada orang-orang kaya ada orang miskin semuanya dapat harta ghanimah kalau mereka duduk dalam kategori yang tersebut zil qurba anak buah anak nabi bani Hashim dengan bani al muttalib mereka miskin ke kaya tak ada masalah anak yatim tak kira dia kaya ke miskin, yang penting dia yatim. Masyarakat memang orang miskin dah, tak boleh nak percaya dah tu. Ha, Ibn Sabin, orang yang uh, pengembara yang terputus bekalan, juga boleh ambil. Jadi tidak jadi masalah. Bahkan mereka mengatakan kastiwa in", sama laki-laki dengan perempuan. Dia bukan, bukan macam harta pusaka. Harta pusaka tak. Laki-laki dua, perempuan satu. Dalam bak ghanimah, sama. Ini dari sudut hukum ha, Jadi sebab itulah Allah Ta'ala sebut Ghanimtum Kamu dapat Maka para ulama mengatakan Ghanimah tu Kita berlawan Kita menang Kita kumpul je Maka jadi harta kita Tak kata kena pergi minta kapi tu Kapi weh Nak ambil harta mu No Automatik Dia sudah bertukar hak milik Daripada hak kapi tadi Sudah menjadi hak orang Islam kerana mereka telah tewas dalam peperangan itulah keindahan Islam yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita baik yang keempat tadi kita berapa dah? tiga dah yang keempat tengok ayat iz antum bil'udwati dunia wahum bil'udwati al-quswa' Di sini pentingnya lokasi Lokasi penting Tengok Bila Nabi SAW sampai di Badar Dalam buku Madinah ni kita sudah cerita Nabi duduk di satu tempat Mari sahabat Nabi Al-Hubab Dia kata Ya Rasulullah Tempat Rasulullah duduk ni Allah pilih ke Wahyu daripada Allah Ataupun strategi Nabi kata bukan wahyu Strategi Kalau strategi Saya ada pandangan boleh kemukakan Nabi kata fadal silakan Maka dia kata kita duduk sini tak kena Sebab depan kita ada air Nanti orang kapi mari dia ambil air kita tak ada air Jadi saya minta Rasulullah kita berpindah dari sini Pergi ke depan Ke akhir telaga yang ada Jadi kita ada air kapi tak ada air Itu dia panggil pentingnya lokasi Pentingnya lokasi Penting juga mencari Tempat-tempat uh, yang munasabah untuk kita letak tentera kita ha, Jangan letak tu terkalu Letak di tempat yang terdedah Yang menyebabkan kalau orang mari serang Boleh orang panggil mati tak? Nabi duduk strategi Sebab Masjid Aris Yang Nabi duduk di Masjid Aris itu tinggi Ini tuan-tuan boleh pergi ke Badar sekarang Masjid Aris itu tinggi Lembah itu bawah Depan masjid itu Maksudnya Nabi duduk atas itu nampak Susunan tentera itu nampak di lepas pada lembah itu Ujung itu bukit Bukit Malaikat, Katibul Hanan Itu dia panggil Memang sangat strategi Wallahi kata di para pengkaji Ajaib wallahi Bagaimana baginda Nabi Sallallahu alaihi wasallam Yang tak ada ilmu ketenteraan inilah kali pertama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar secara tidak orang panggil spontan, tidak ada persiapan awal, tapi Allah Taala beri kepada dia wahyu ataupun ilham yang begitu baik memilih tempat yang selamat. Kita kata alhamdulillah. Maka di sini dari sudut fiqh sirah kita bila nak buat masjid nak buat surau buat pusat dakwah kena pilih tempat yang strategi tempat yang strategi baru-baru ni saya pergi tengok satu tempat sahabat kita buka tempat dakwah tak tahu duk dalam suruh mana nak guna sini kena turun lebuh raya oi memang tak strategi lah kita nak buka tempat yang orang senang orang kapur boleh mari solat tempat kita orang luar boleh mari solat anak-anak murid jadi kita patah, lokasi itu penting dalam bak dakwah Jangan duk cari tengah dalam hutan. Ni setengah orang ni ambil pergi buka surau dalam hutan barat tu. Nak masuk upaya. Tadi orang tak pergi. Puak pada dia duduk situ. Jadi kita kata kita kena pilih lokasi yang sesuai. Mudah-mudahan Allah Taala beri kepada kita kesenangan dan keselamatan insya-Allah. Baik, <tuh> itu pentingnya dari sudut lokasi. Yang kelima, pilih yang kelima. Allah Taala sebut dalam ayat ini walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'ad kalau kamu janji boleh jadi tak jadi kalau janji boleh jadi tak jadi kita janji nak pergi sini hmm tak leh kafir mari dia tunggu awal lagi seperti apa yang berlaku di Hunain Hunain dia tahu Nabi menang di Mekah Nabi nak pergi serang ke Hunain ke Hawazin dia gali lubang sana lubang sini lubang perangkat sama banyak Maka di sini Allah Taala sebut walau tawa'attum lahtalaftum fil mi'ad. Kalau kamu berjanji, kamu tak jumpa Kamu masing-masing membawa diri. Maka mereka ini bertemu bukan dengan janji walakin liyaqdi amran kana maf'ula ketetapan Allah mu uh, peperangan ini berlaku di mana? Di Badar. Allah Taala tetap situ. Ah, ha, kerana itulah. Tulis tuan-tuan, kata-kata hikmah bahasa Arab Ruba Sudfatin apa ya yang tergerak Ruba Sudfatin Khairu Min Alfi Mi'ad ini kata-kata Arab masyur Ruba Sudfatin Khairu Min Alfi Mi'ad boleh jadi spontan, tanpa temu janji, kita bertemu lebih baik daripada kita janji seribu kali tak dapat jumpa, betul tak kita kadang-kadang kita pergi satu tempat Masya Allah Jumpa dengan kawan lama Yang sudah berpuluh tahun tak jumpa Padahal ada dalam grup Dalam apa ni Grup kita tu ada dah Nak jumpa bila Bila nak zairah aku ah, Nak gila nak gila hmm, Tak gigi pun Dah berpuluh tahun dah nak gila Tak mari-mari pun Tapi kita jumpa satu tempat yang tanpa janji kata orang lebih baik daripada seribu kali janji Wallahu alam. jadi ini kata-kata hikmat ia mengajar kepada kita bahawa Allah Taala nyatakan di sini pertemuan kamu ditetapkan oleh Allah untuk apa liah lika aku nak binasakan awak kafe dalam keadaan mereka tahu dia salah mereka tahu dia tak betul nah, maka para jemaah sekalian alhamdulillah Allah Taala pertemukan Nabi saw dalam badar kalaulah kita janji boleh jadi tak jumpa baiklah yang kelima apa ni yang yang sebagai penutup Allah Taala sebut di akhir ayat wa inna allaha lasamiun alim Allah Taala maha kaya maha mendengar lagi maha melihat wa wallahu ala kulli syaiin qadir semua benda tu di bawah ketetapan Allah Azza wa Jalla dalam ayat beberapa ayat bila sebut tentang pertolongan Allah Allah Taala guna wallahu ala kulli syaiin qadir tengok dalam ayat ini ayat 41 wallahu ala kulli shay'in qadir. Dalam peperangan ahzab suratul ahzab ayat 27 wa kana llahu ala kulli shay'in wa kana llahu ala kulli shay'in qadir. Dalam ayat suratul fath ayat 21 wa kana llahu ala kulli shay'in qadira. Nah jadi Allah Taala semua tu dia panggil ala watiratin wahidah ayat yang satu cuma sikit perbezaan wallahu ala kulli shay'in qadir ayat kita ayat al-ahzab ayat 27 walla wa kana allahu ala kulli shay'in qadira ha, itu dalam peperangan ahzab dalam peperangan hudaybiyah perjanjian hudaybiyah wa kana allahu ala kulli shay'in qadira ha, jadi semua dia kata ayat hanya satu ya dia punya gaya bahasa maknanya in kuntum dhi'afan ajizin kalau kamu lemah kamu tak kuat kamu jangan bimbang kamu ada Allah qadirun qawi yang maha berkuasa maha yang punya kekuatan yang tidak ada siapa yang boleh lawan tak ada siapa yang boleh melemahkan Allah dia akan bantu kamu dengan syarat kamu beriman kamu taat kamu akur kamu dengar kata kamu patuh kepada arahan Allah dengan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah subhanahu wa taala agar Allah taala berikan kepada kita sifat-sifat kepatuhan istislamulillah kita aku dengan ketetapan Allah azza Wajalla. mudah-mudahan Allah taala bantu kita untuk berlawan dengan mana-mana kafir atas dunia yang cuba menyekat ke jalan menyekat jalan Islam dan juga mana-mana kumpulan yang cuba nak menyekat perjuangan untuk menyebarkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita berusaha supaya sunnah Nabi disebarkan dan diamalkan di seluruh dunia mana-mana orang yang menentang sama ada ahlul ahlul bidah ahlul khurafat mereka akan dikalahkan oleh Allah azza wajalla amin ya rabbal alamin